Doon na, hindi tayo mag-clutcho. Ano kaya mga sutri eh. Oh no! Ha, baby! Sini, susur bentar. Sini bentar. Sini bentar. Sini bentar, ini. Ini. Ini bentar, ini. Ha. Ha. Oh no! Itu. Ha. Itu. Ha. Ha. Ha, ha. Sini, ni baju baru ni. Kek baju baru ni ah. Kek baju baru ni ah. Ha. Kek baju baru dulu. Oh no. Marah dia. Kak ha, dia main gini-gini macam. Marah dia. Marah dia. Marah dia. Sini susu bentar. Sini bentar sih. Ha. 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 Ini bentar. Tai banget.